Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-kiram wa ashabihi al-aizam wa ila masyayikhina wal muslimina ajma'in, khususan ila walidina wa auladina wa ahlina wa usratina wa qarabatina ajma'in, wa khususan ila syekhina Syekh Muhammad Isa bin Ahmad Ansarullah bin Hadi qaddasallahu شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المستغفرين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من الموحدين واجعلنا من المهتدين واجعلنا من المخلصين له الدين واجعلنا من العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من المتقين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita sambung kitab Riyadhus Salihin pada menyatakan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk hadis yang kedua dari ibu mukminin, yakni Ummul Mukminin Bunda Abdullah, yaitu Aisyah radhiyallahu anha. Katanya, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaghzu jayshul Ka'bah fa idza kanu bi bayda'a min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat qultu ya Rasulullah kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum. Qala yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim. Muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Maksudnya, sepasukan tentera menyerang Kaabah. Apabila mereka berada di sebuah tanah lapang, mereka pun dibenamkan yang dahulu dan yang kemudian.
bertanya aku, kata Aisyah, ya Rasulullah, bagaimanakah mereka dibenamkan awal dan akhir, padahal pada mereka ada pasar-pasar mereka dan orang yang bukan dari golongan mereka? Beliau menjawab, dibenamkan mereka awal dan akhir, kemudian mereka akan dibangunkan atas niat-niat mereka. Baik, keterangan dia. Maksudnya, orang-orang yang tidak jahat pun sama-sama dibinasakan juga kerana berada di tempat mereka yang jahat itu. Tetapi mereka akan dikira kelak menurut niat mereka masing-masing. Baik, ini baru kita cerita maghrib tadi. Dah jumpa pula dalam hadisnya. Bila Allah Ta'ala datangkan bala, datangkan musibah ke atas satu umat, satu kaum yang engkar perintah Allah, maka bukan hanya yang mengingkari itu akan kena. Siapa yang duduk di situ, yang tinggal di situ, tak kira lah engkau seorang soleh ke, seorang mufti ke, seorang qadi, seorang imam, seorang tuan guru, kena sekali. Dia turun bala Allah ke atas satu-satu kaum kerana kejahatan mereka. Siapa yang duduk dekat dengan dia orang soleh sekalipun akan turut terkena. Cuma bezanya di atas kedudukan mereka itu di sisi Allah. Kedudukan mereka itu di sisi Allah di atas niat mereka. Ya, musibah-musibah ini terkena ke atas manusia ada 3 jenis. Ya, selalu kita sebut, kita ulangi. Yang masih ingat dijadikan sebagai ulang kaji. Yang sudah lupa dibuat sebagai peringatan. Yang belum tahu dibuat sebagai ilmu pengetahuan. Jadi musibah ini ada 3 jenis. Yang pertama namanya musibatul bala. Bukan kaya bala. Musibatul bala, balam alif hamzah, balai. Musibatul balai. Apa dia musibatul balai? Iaitu musibah yang terkena ke atas para nabi, rasul-rasul dan wali-wali. Musibah yang terkena ke atas para nabi, rasul-rasul dan para wali. Maka mereka menerima musibah dengan hati mereka rasa seronok dan redha, kerana memandang itu adalah kurniaan Allah. Ini wali-wali, nabi-nabi, rasul-rasul, dia dapat musibah bukan macam kita. Kita merungut, sedih, keluh kesah dan sebagainya. Tapi orang-orang nabi, wali-wali dan rasul-rasul, mereka mendapat musibah, mereka rasa redha dan suka. Bahkan mereka lebih kuat makrifah mereka kepada Allah bila datang musibah. Dia tak macam kita orang awam. Orang awam ni sebab tu kita nama orang awam, banyak masalah mati besok. Jadi tanya tentang dari mana harta diazab dan sebagainya. Nabi-nabi dia masuk syurga tanpa hisap pun, bukan kata kena azab. Kerana itulah musibah dianggap satu nikmat dari Allah. Maka mereka tu dinamakan orang-orang yang apabila menerima musibah yang terkena ke atas mereka itu namanya musibatul bala. Bala maknanya ujian. Musibah yang merupakan ujian.
dari Allah ke atas mereka, maka mereka merasakan itu adalah nikmat. Ujian tu nikmat, musibah itu nikmat. Dia tak macam kita orang awam, musibah tu bala penyakit, musibah tu malapetaka, bencana, penyakit. Oh, tengok, kita siap sembahyang hajat, solat hajat, doa tolak bala. Kerana kita ni orang yang lemah iman. Ini ya, kita ni orang yang awam, iman kita tak setinggi iman para anbiya wal mursalin, para wali-wali pun kita tidak. Baik, itu yang pertama, musibatul bala, musibah yang bermakna ujian, ya. Yang kedua namanya musibatut tarbiyah, musibah tarbiyah. Apa dia musibah tarbiyah ni? Tarbiyah maknanya didikan, pengajaran, ya. Didikan atau pengajaran, iaitu musibah yang terkena ke atas orang mukmin yang awam macam kita lah. Kita ni kalau kena musibah, itu namanya musibah tarbiyah. Tarbiyah tu maknanya didikan untuk meningkatkan keimanan. Maknanya kalau kita dapat musibah, kita boleh pandang ini tanda-tanda Tuhan nak jadikan aku orang soleh, maka dia pun bertambah baik. Kalau dulunya dia buat maksiat, maka dia tinggal maksiat, dia bertaubat kepada Allah. Kalau dulunya dia sudah beramal, maka dia menambah-nambahkan amalnya hingga jadi orang yang lebih baik dari dulunya. Maka orang ni kalau dapat musibah, namanya musibatut tarbiyah, maka dia dapat musibah, dia dapat pahala. Orang mukmin ni, dia terpijak jarum pun dapat pahala dan gugur dosa, bila dipandang itu adalah rahmat Allah ke atas dirinya. Dia tidak merungut, bahkan dia merasakan ini tanda Allah nak tarbiyah dia jadi baik. Dia tidak marah, dia tidak komen takdir Allah, ya, dia tidak komentar, dia tidak iktiraf, ya, dengan musibah yang dia dapat, ya. Nabi kata orang mukmin itu terpijak jarum pun dapat pahala. Kerana apa? Dia kena musibah, dia pandang itu tanda Allah Ta'ala kasih akan dia. Dalam Quran dia kata, barang siapa dikehendaki oleh Allah menjadi baik, nescaya Allah Ta'ala menimpakan ke atas dirinya musibah demi musibah. Jadi kalau kita selalu kena musibah, jangan ngerumut, ya, pandang itu tanda Allah kasih kita. Kerana Allah Ta'ala nak jadikan kita ni baik, dia timpakan musibah. Baik. Yang ketiga, musibatul jaza. Apa dia musibatul jaza? Jaza, musibah jaza. Jim, zai, alif, hamzah. Jaza. Jaza ni maknanya apa dia? Musibah atas dasar pembalasan di atas dosa-dosa yang dikerjakan. Itu namanya musibah jaza. Jadi orang yang dapat musibah jaza ni macam mana? Bila dia dapat musibah, tanda-tanda orang dapat musibah jaza ini, bila dia dapat musibah, dia bukan nak meningkat iman, bahkan dia mengkritik takdir itu. Dia mengkomplain Allah, dia mengkritik takdir, ya, dia mengkritik musibah-musibah, dia marah kepada takdir. Itu maksudnya musibah jaza. Jadi kita nak tahu, kalau kita ni dapat musibah, musibah yang kita dapat tu musibah tarbiyah atau musibah jaza, kita lihat adakah kita merungut dengan musibah itu. Kalau kita merungut, itu maknanya kita bertambah dosa dengan musibah. Tapi kalau kita, ya, memandang aku banyak dosa, ya Allah ampun dosa aku, ya Allah, jadi kalau aku yang soleh, ya Allah,
Jadi kalau musibah ni pengajaran bagi aku, ya Allah, tingkatkanlah iman aku, ya Allah, aku takut azabmu, ya Allah, maka tu tanda-tanda musibah tarbiyah. Ya. Baik. Jadi setiap musibah yang kena ke atas orang mukmin, kalau meningkat imannya dengan sebab musibah itu, bermakna musibah itu musibah tarbiyah, maka dia dapat pahala. Kalau dia mengkritik musibah itu, dia komplain, itu namanya musibah jaza. Maknanya dia bertambah dosa. Dah dosa banyak, kemudian dapat musibah, berdosa lagi, bertindan-tindan dosanya. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, kalau kita lihat dengan akal kita yang waras, siapa hidup di muka bumi ni, dia akan kena musibah. Tak kira mukmin, tak kira musyrikin, tak kira kafir, tak kira Islam, tak kira taat, tak kira maksiat, tak kira alim, tak kira tak alim, tak kira orang soleh, tak kira mak saleh, tak kira orang tu takwa, tak kira orang tu kaki maksiat. Semua orang dapat musibah bila hidup di dunia. Betul tak? Inna dunya hammun wa ghammun wa bala'un wa fitnatun. Sesungguhnya dunia tu tempat duka cita, tempat sedih, tempat malapetaka dan tempat ujian. Jadi siapa hidup di dunia, tak kira Islam ke kafir ke apa juga, dia akan kena musibah. Jadi daripada dapat musibah itu, bertambah dosa kita dengan Allah, baiklah kita jadi orang yang mensolehkan diri, membaikkan diri. Bila dapat musibah, kita rasa itu tarbiyah Allah. Jadi jangan kita mengkritik. Engkau kritik itu bermakna bertambah dosa, dan kalau mati wal'iyazubillah. Kalau kita redha, kalau kita tak redha pun kita sabar, ya, sambil-sambil kita mengharapkan Allah Ta'ala tolong kita. Jadikan musibah ni sebagai ujian yang menaikkan iman kita. Mudah-mudahan itu tanda-tanda kita tu dikasih oleh Allah Ta'ala. Maka fahami, setiap musibah itu ada 3 kategori orang yang menerimanya. Ya, sama ada musibah bala, atau musibah tarbiyah, atau musibah jaza. Ya, baik. Jadi apabila kita menerima satu-satu musibah, jangan kita komplain, jangan kita kritik, jangan kita rasa aku ini orang yang dibenci Allah. Jangan. Tak boleh kita rasa kita orang yang dibenci Allah. Itu satu buruk sangka dengan Allah Ta'ala. Jadi bila kita menerima musibah, kita kena rasa apa? Kena anggap ini Allah Ta'ala kasih kepada kita. Sebab bila Allah Ta'ala kasih akan hamba-Nya, maka Allah Ta'ala akan menimpakan dirinya musibah demi musibah. Orang kafir pun kena juga musibah demi musibah, bahkan lebih dahsyat daripada orang Islam. Namun mereka menerima musibah itu sebagai musibatul jaza, pembalasan di atas kekafiran mereka, kemusyrikan mereka. Ya, mudah-mudahan kalau kita kena musibah itu sebagai Allah Ta'ala nak naikkan iman, nak memberikan kita pahala, insya-Allah. Hadis yang ketiga dari Aisyah radhiyallahu anha, katanya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'dal fathi walakin jihadu wa niyatun wa idastunif. Wa idza tumfirtum, gitu. Ra dia ni macam ada huruf. Wa idza tumfirtum fanfiru.
muttafaqun alaih, artinya tidak ada hijrah sesudah pembukaan, tetapi perjuangan dan niat. Dan apabila kamu disuruh pergi, hendaklah kamu pergi. Farra yafiru firaran, famfiru, daripada farra yafiru firaran, mana kata lari. Lari pun boleh, pergi pun boleh. Dia kata tidak ada hijrah sesudah pembukaan, tetapi perjuangan dan niat. Dan apabila kamu disuruh pergi, hendaklah kamu pergi. Maksudnya tidak ada lagi hijrah, yakni berpindah dari Mekah, kerana dia telah menjadi negara Islam. Kata para ulama, hijrah dari negara yang berperang ke negara Islam adalah kekal hingga hari kiamat. Hadis ini mereka beri dua macam takwil. Yang pertama, tidak ada lagi hijrah sesudah pembukaan Mekah, kerana tak ada perlunya berhijrah sesudah Mekah menjadi negara Islam. Yang kedua, hijrah yang dituntut yang terang beroleh kelebihan istimewa, orang yang melakukannya telah terputus dengan pembukaan negeri Mekah dan masanya sudah habis untuk mereka yang telah berhijrah sebelum pembukaan Mekah. Kerana sesudah terbukanya negeri Mekah, agama Islam telah menjadi mulia dan kuat, tidak lagi seperti dahulunya. Jadi hendak mendapat pahala dengan berhijrah, tak ada lagi peluang, tidak ada lagi peluangnya setelah itu. Tetapi dapat juga beroleh pahala dengan perjuangan kebajikan dan bersungguh-sungguh berniat untuk melakukan amal bakti. Maknanya hijrah seperti mana hijrahnya Nabi dan para sahabat dari Mekah ke Madinatul Munawwarah, tak akan ada lagi seumpama itu selepas peristiwa di zaman Nabi dan para sahabat itu. Namun kalau kita ini hendak berhijrah dari satu negeri yang kafir kepada negeri yang Islam, ia tentulah juga memperolehi pahala. Namun pahalanya tidak seperti pahala hijrahnya Nabi dan para sahabat dari Mekah ke Madinah. Itu maksudnya. Jadi hijrah yang paling besar pahalanya di sisi Allah, iaitulah hijrahnya Nabi dan para sahabat dari Mekah ke Madinah. Maka siapa-siapa yang nak berhijrah boleh saja berhijrah dan ada pahalanya kalau niatnya itu untuk menjadi orang yang baik. Cumanya pahalanya tak sama macam pahala hijrah sahabat-sahabat dari Mekah ke Madinah pada zaman Nabi itu. Baik, itu maksud kata ya, tak ada lagi hijrah selepas pembukaan Mekah. Baik. Jadi lepas pembukaan Mekah menjadi negara Islam. Yang kedua, selepas Madinatul Munawwarah, ya, Madinah tu menjadi negara Islam yang pertama. Kemudian pada tahun 8 Hijrah, Mekah menjadi negara Islam yang kedua. Baik, kita berhentilah setakat itu dulu. InsyaAllah kita sambung pada minggu yang akan datang. Baik, katanya hadis yang keempat dari Abi Abdillah Jabir ila akhirih, wallahu a'lam.
Baik kata dia soalan ni, kalau kita baca selawat Jibril, lain kali tolong datangkan, tuliskan selawat Jibril tu macam mana, biar semua orang tahu selawat Jibril tu macam mana, tolong tulis main. Lepas tu kita hadirkan perasaan dalam hati, ya Allah, rahmatilah penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan guru-guru kami. Boleh tahu tak? Boleh saja, tidak ada masalah. Yang tak bolehnya malas selawat. Itu yang cerita dia. Ya. Bila kita selawat ni, kita hadirkan rasa kasih kepada Rasulullah. Itu yang dituntut. Bila kita berselawat ke atas Nabi, hadirkan rasa kasih kepada Rasulullah. Yang itu yang dituntut. Kemudian lebih pada itu, maka lebih pada itu terpulanglah. Lebih banyak kita hadirkan ke dalam hati kita, seperti memohon rahmat kepada kedua ibu bapa, ya, kepada muslimin muslimat, maka itu lebih baik, ya. Wallahu a'lam. Insyaallah kita sambung. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا ولمشايخنا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك يا فتاح يا رزاق. افتح لنا فتحا قريبا كما فتحته على أنبيائك وأوليائك وعبادك الصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.